Lelaki warga asing ditahan polis selepas disyaki membakar bunga api keluar dari tingkap kereta yang sedang bergerak di Jalan 2/3A Pusat Bandar Utara Kuala Lumpur semalam. Hasil semakan pihak polis mendapati video berkenaan dengan jelas memaparkan perbuatan berbahaya terbabit. Bertindak di atas maklumat, pihak polis telah menahan seorang lelaki warga asing berusia 31 tahun dan merampas sebuah kereta Proton wajah yang digunakan semasa kejadian. Semakan mendapati suspek tidak mempunyai rekod jenayah lampau dan direman di ibu pejabat polis daerah Sentul bagi membantu siasatan. Menurut info, kesalahan ini memperuntukkan hukuman penjara 7 tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya sekali. Sementara itu, tular satu video lain memaparkan tindakan kumpulan tertentu yang bermain mercun bukan sahaja secara berlebihan, malah juga di tempat yang tidak sesuai. Menerusi rakaman video yang tular, kelihatan bunga api dan mercun terbabit dilihat dibakar di kawasan sempit antara blok perumahan dipercayai dekat sebuah pangsa puri di Petaling Jaya, Selangor. Tindakan itu dilihat agak berbahaya memandangkan bunga api yang dibakar itu meletup begitu hampir dengan tingkap dan unit kediaman di kawasan kediaman bertingkat tersebut. Situasi itu menimbulkan kemarahan orang ramai kerana perkara tersebut dilihat sebagai sesuatu yang tidak sepatutnya berlaku, lebih-lebih lagi di kawasan perumahan sedemikian.